Kita teruskan dengan perlawanan separuh akhir kedua peringkat Spoon di antara Mukah Rugby yang sudah pun menukar warna jersey mereka, memakai jersey kuning hitam pada sesi pagi dan menukar ke set jersey yang kedua. Pasukan serangan Mukah Rugby menentang pasukan tuan rumah KKTM Kemaman Thunder. Sergi berjaya selamatkan untuk hentakan yang dibuat oleh forward pasukan Mukah Rugby. Dennis Rafiki B. Abdul Kayu masih lagi berjaya gain ground untuk terus possession milik pasukan Mukah Rugby. Step masuk ke dalam, berjaya mencari akan untuk support. Namun ada satu kesalahan, tidak melepaskan bola untuk penalti milik pasukan atau rumah KM Tanda. Keluar sepakan daripada beliau untuk berjaya mendapatkan line out melalui sepakan yang dilakukan oleh Muhammad Imran Azri bin Muhammad Izamidi sebentar tadi. Setelah itu kita dapat saksikan ada kecederaan sedang dialami oleh salah seorang pemain Mukah Rugby, jersey 23, Aiman Fikri bin Yusuf Sayuti. Usah berluru masuk medik pasukan Mukah untuk pasti darjah kecederaannya yang dialami oleh beliau. Time stop and good to go. Line out untuk pasukan KKTM Tanda. Palingan Muhammad Imran Azri bin Muhammad Izamidi. Hampir ataupun pun berjaya dicuri, namun knock-on untuk scrum down milik pasukan KKTM Tanda. Sudah pun memasuki line 32 meter teritori pasukan Mukah Rugby. Makin hampir untuk dapatkan mata pertama untuk perlawanan separuh akhir kedua peringkat Spoon. Haziq Hakimi Muhammad Yusof masukkan bola. Usah berjaya serangan, namun sedikit kurang kemas sebenarnya hantaran yang dibuat sebentar tadi. Usah switching main di bahagian kiri untuk larian Imran Azri Muhammad Azimidi. Usah tangkap high tackle, paksa untuk berehat sebentar di kerusi Sin Bin. Main Mukah Rugby sebentar tadi. Jaya pemain ini menyelamatkan bola daripada kawasan bahaya, terus lancarkan serangan pasukan KKTM Tanda. Namun berjaya dikeluarkan oleh Aiman Fikri Yusof Sayuti. Mari menarik nafas lega para pemain daripada Mukah Rugby.
nampaknya agak serius kecederaan yang dihadapi oleh salah seorang pemain KKTM Thunder. Dan terus dibawa keluar oleh pasukan medik. Teruskan perlawanan dengan line out untuk pasukan Mukah Rugby. Sementaran bakal dilakukan Muhammad Iqmal Hisham Muhammad Nin. Hooker untuk pasukan Mukah Rugby. Mula jaya dibaca sebenarnya acahan daripada Mukah Rugby. Namun lepas untuk knock-on daripada beliau. Terus saja scrum down milik pasukan Mukah Rugby. Laju sungguh pemain ini, namun sekejap pertahanan sukan KKTM Thunder. Dan ada satu kesalahan turnover kali ini, penalti untuk KKTM Thunder. Mula melancarkan serangan balas. Ada support namun adakah forward pass ataupun tidak. Terus ada tiupan whistle daripada pengadil perlawanan. Jaya mengesan forward pass yang dilakukan melalui gerakan serangan daripada KKTM Thunder sebentar tadi. Memasuki minit-minit terakhir separuh masa pertama, masih lagi terikat dua-dua pasukan 0-0. Scrum down milik Mukah Rugby. Jaya mengawal bola. Cari support dengan belakang. Baik sekali looping untuk larian pemain ini. Terus kepada winger pasukan. Namun sekali lagi pertahanan baik ditunjukkan pasukan KKTM Thunder. Satu lagi turnover. Peluang untuk KKTM Thunder lancarkan serangan balas. Baik, commit run dilakukan oleh pemain ini, sidestep. Ali masuk ke dalam, berhadapan dengan pertahanan terakhir Mukah Rugby dan terus saja melakukan try daripada pemain jersey 17 KKTM Thunder, Muhammad Hadi Haikal bin Abdullah, dengan strapping kemas di kepala beliau. Masa conversion yang diambil oleh beliau untuk terus tujuh mata meninggalkan pasukan Mukah Rugby di hujung separuh masa pertama.
sambung babak separuh masa kedua. Lawanan separuh akhir Spoon di antara Buka Rugby menentang KKTM Tanda yang selesa leading 7 mata di hadapan tanpa balas serangan KKTM Tanda. Gagal menamatkan bola untuk line out pasukan KKTM Tanda. Soalan penuh milik pasukan KKTM Tanda dengan mata terkini 19 tanpa balas daripada Muka Rugby. Namun baik gerakan yang dilakukan oleh main ini, laju untuk menuju ke goal post. Try pertama milik pasukan Muka Rugby melalui gerakan bergaya main tinggi lampai itu. Jaya juga sukan Muka Rugby mendapatkan sekurang-kurangnya 5 mata
di perlawanan ini. Gagal conversion digunakan oleh Ulfan Mukarram Abdullah. Tok mata kekal lah. Mukarram Abid 5. Ketinggalan 14 mata di belakang KKTM Tanda. Rosai advantage. Knock on. Hijab main Abu Karabi untuk menggunakan advantage ini. Scrum down milik mereka. Masuki territory 32 meter pasukan KKTM Tanda. Tamat perlawanan dah. Kemenangan pihak kepada pasukan KKTM Tanda. 19 balas 5 untuk terus menimpah slot menentang pasukan Pandak Alsi di peringkat final 10.